Ya, Encik Oye nak pergi mana? Hei, awak tak boleh naik. Nak pergi mana? KCC? KCC dah tutup lah. Hei, mas awak mana? Awak tak scan. Awak nak duduk atas buat apa? Oye. Hello. Awak nak pergi mana? Tak boleh. Bas ni tak boleh. Awak tak boleh naik. Jom. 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 Alah, mengada-ngada. Eh? Mengada eh? Ada eh? Eh? Ni Oyen ke? Hmm? Jom. Jom. Awak tak ada mas? Mana boleh? Tak boleh. Nak suruh jalan? Tak boleh. Tak boleh. Jom. Jom, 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 jom. Jom. Nanti kan awak marah. Nak suruh jalan? Mana boleh suruh jalan? Tak boleh jalan. Tak boleh. Jom. Jom keluar jom. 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 Keluar makan lu. Keluar makan lu. Jom. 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 Jom.